انت رد عبد الملك عبد الله جو عبد الملك عبد الملك مروزة هفيس كم صوتي هفيس كوا هفيس كوا مكروفون هاي جيك زبك ينغاي نو زب زب Ya, saya mau main di Jember, dia mau main di Kuala. Apa? Siapa? Siapa mau bertemu dengan Kuala? Kuala mana, misalnya? Kuala mana? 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 Kuala Oke, ayo dong masuk. Ayo. Masih ada orang khusus nggak sih ya? Ayo, tapi mereka kamar gitu, buang kan lawan. Masih orang itu orang itu orang itu itu orang itu. Ayo. Orang yang terjadi kita sama orang yang Abdul Karim. Halo. Abdul Karim. Amur ya ragam zeb zeb. Ya. Garfi ya telah dino. Umur agam no kau ese. Kurang sahara ya. Unila kurang sahara ya no. Ya. Mesau mesau. Ada buat ada kudu rezeki. Ya, waktu sekarang mau kerja. Eh, bila aku nak rezeki, sama kau kisah mungkin dekai. Eh, tu kering kek, apa lagi? Kau dah? Ya. Apa lagi kek? Hehehe. Barang kek sama isah, no? Betul, barang kek terang, no? Apa lagi? Barang kek hilang, ada tu kering, no? Apa dia? Kita rasa sahre dah sih. Kita rasa niyo, elle dah kat dah, no? Kena lah kita sahre dah. Mana usah niyo? Eh, lo mau datang aja, ingat pasti lah. Lumia. Abu kering, lu Duni mi den dat ko me den de kayare me kejar de. Dura bane rada. Wa, yanga ate tere bange wala yete ta kaz me karine ha inga nagi. Giro ko me de. Ah, mar ka sap me de te. Bam bam ki ti min da ta bo. Ora ne ne pa e bo. Yo. Ya ela ma. Yo an ko le ko ta ke wa ge she. Eh. Eh, entro. Ya. Entro de. Tapi ya terus apa ai? Njenjet. Eh, menjet aku. Lo mere biar mane u. Ai ngena. Ur biar mane orang kinsege. Ya. Ur kinsege. Eh. Eh, ada darer, ada darer, ada darer de. Ada gua de nape. Habu itu yang kok ini sebe jalan no ge. Itu sebe. Itu tidak. Kita koi. Ha, itu mau koi korto. Abi, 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 masuk. Ya. Warna kala ini nonton ai sinten yo. Wala ide. Wala ide ki dera itu ne koe ta kira ni besong ba ber mar. Merti? Ta kira beso ale mumber in kana song ba ber mar aka kemoler koe itu. Ada khasase. Ya? Ya. Ada khasase. Ta kira beso. Ta kira beso ba ber koe itu ya. Abdi working je koe. Eh. Bente ko ura. Eh. Barang ge ke sampe kamre ke so tuit tuit tuit. Jira lagi nilai terus mor ban lama dia aku mereka kosong lah face he lama dia sakit kira lama dia ban mar ke jira dia telefon kali over aku di telefon kan air gasan eh mesti tabu ba air tabu ba habis ba boleh resuk ini gante kan ini oh
forum? Hello. May I tell? Yes. Intro? Ego. Kata itu? Waya. Atuk padre? Ha. Itu main di karir? Ba. Ya? Waya itu tak ingin korek itu. Bos yang ngerasa koi? Ya, koi. Walang yang saya? Zebe dan nak kari itu udah. Iya saya dah kelong yo al saya bumeri. Abah saya dah impas eh. Itu ah. Ha. Hahaha. Abah, orang ini ni sih. Orang siapa yang ngaji? Orang yang kau di mana? Ayo tak kau di mana? Eh? Ini zebe kau sih mau kau sah kemurung ni. Apa yang saya ada ya ro? Orang ini saya orang lain. Ida nanti ada orang koi tu orang ini saya. Orang kencing itu saya. Eh, bayang orang ke kisah me kamera kisah tu mana? Hello. Ya? Lakin betul-betul kan saya umat yang negeri ke aja yang galau tu dia. Mai, nama kita telefon yang kena iway yari. Walau kali dah neta wait sama email dah yang kisah jadah bayar yari. Almarkan, idan nunggu. Itu merugi. Laki ya. Laki idan wala kerjanya uji dulu ni tetap. Oh, kata le kerja kena kuih dah. No, dah dah itu. Bukan saya, tapi saya laki. Sekolah nasi area. Kau kuih kata dah terus esok deh. Iya. Iya masuk. Hei, Abdullah selamat datang. Hei, Wazir. Wazir. Ah, Wazir. Warma. Warma jalan ni, mai hai sini awal. War kini saya lah ni, ugi kor tuan insya ya. Mai insya ya sini awal. Entar ugi ada? Itu ada ugi. War haba bub ni awal. Entah bub. Zeb kini hai. Entah zeb jar. Idaana. Oh, dafa. Mai kita ada. Oh, kos leh tu. Habu kor tuan. Kau kau memang hati cantai kau ciri ruh elang aku lewat. Eh betul. Dan saya ke orang wujud mai. Kau? Mana tu mama yang ada ruh? Mama dina? Ah. Ah, kau dah pulang ini saya. Eh. Eh, kamar ini sahaja perangkat ini sama saya. Eh, mana tetap tu? Kamar ini. Kamar ini sahaja tetap tu mana? Tetap tu. Ah, perangkat ini sama. Ah, lagi eh. Kamera tu isu biasa. Oi, kisah tu mana dah sampai? Sampai lah, orang macam mana? Asal tu kamera tu senang dua video. Orang yang biasa main di kamera sampai orang tu lah, dia biasa kulai lah. Ayuh, orang macam sampai mana? Ya. Ayuh, si dia orang macam tu. Emel macam ni ni awak, awak ni usah kejauhan orang tu ni awak. Dah dia rumah sudah. Abdullah Zeb kuliah ni lah kan orang kata Abdullah Israel ada mahu menyulukkan Zeb jadi orang luar ini saya dah melihat. Hester. Ikan jenis apa tu? Macam apa? Oh, jadi kita boleh warung. Saya alhamdulillah. Macam apa macam apa ini? Kita berapa pun terbelah ya tu, bahagian. Entah tu. Siapa dah? Eh, mah apa itu? Orang ada berubah, mah mana jera? Eh, ni zip tu singgul aja, no apa zip aja re, asal tu ni re, anda fikir kerugian. Eh? Zip aja ni no. Ada apa? Hah, furangan aja, ada urusan macam mana langsung re. Mah, ada yang kesuai, ada yang kesuai ni, orang telefon kan, nak kaya sah sah, dia kalau ada kesuai. Jero kau ya, jero kau ya, ada dia lepas suai jero. Aku sendiri suai, aku pun suai. Aku pun suai. Ada nafas ada? Tidak. Hei, bersih. Makrab kau nak suai ya? Kau bilai Rita. Hei. Ya. Esther. Oh. Rita ni tu bengkak ini saya korok. Hei. Eh, perang jalan dua wahaya. Jero orang lagi gue rayu ni ada. Jero kamera dah. Ani betul perang miskin. Ah, tak. Jangan cakap macam ni. Istar dunia yang mana ni, no? Yeah. Dunia yang mana ni, no? Ah, orang macam tu bila ni, dia terakhir kita jalan macam jalan, no? Eh, ngasap mana? Ah,
asabe way ba weeray shukri shandu in sala wa fadiya ay kale fashe ala zarani na kabe aram shukri kana aram pehna wala asmat ela era alhamdulillah mek andro pare ya ele vai fazer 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 Adubu. Wah. Aku mesti ada jamaah gereja tu kalau jamaah tu orang kafir itu lain je. Bes. Mereka kini ni kaya yang kuasa kini dah boleh. Si orang tu, si orang lain tu boleh juga. Zebra ada ya, bukan? Antara zebra, orang tu je. Doktor. Nanti zebra ada lah, bukan? Itu lah. Azumah tu lah, yang kuasa. Ya. Jamaah dok foto yang kau sese. Jamaah dok foto yang kau sese. Jamaah dok aku tadi nak pergi ke tempat grand Nico saya perang aku foto doi sang ke gate ni askade gate final ya. Selalu orang kan ini zip bukan ya. Ini orang tu ni zip Rabau ya orang kaki sebenar. Ya garsi ko fir soy